lu bilang itu main nanti dia berhasil main per ya. Berita belakang, berita belakang. Aku heal ada bom. Lah ada api lagi. Biar aku api nih, api nih, biar aku. Knock satu. Satu. Mark the location. Eh, budi tadi belakang, budi belakang, budi belakang. Pi. Terima kasih. Ya, sabar kau. Thank you. Ada bom B. Ini pasti. Ah, dua. Cerong aja mang. Mana udah tiga jet di bawah. Ini orang. Biar aku satu orang. Main ya. Dua orang nak. Satu mati tadi. Ya pak, abis healing turun nih. Biar aku. Abis. Ada di bawah. Awas, terima kasih deh.